guys, Coach Idraki, Idrus. Okay, baru-baru ni MyProtein ada approach saya and diorang offer untuk buat product sponsorship. So hari ni saya dah receive dapat RM1,000 product sponsorship. So jom tengok. Okay, so daripada RM1,000 tu saya ambil 2 shaker. Okay, satu dia panggil mini shaker. So ini yang saya akan guna lagi selalu lah. So buat protein sebab senang nak masuk and dia besar sikit nak masuk so, tangan nak pakai sponge pun kan. Ini memang diorang punya signature color lah. And then whey protein, cookies and cream, packet mix, and ini flavor blueberry. Then satu lagi supplement, saya ambil creatine monohydrate. And then saya ambil 3 apparel, satu sweatpants. Diorang punya sweatpants. Okay, ini my protein. Baju cutting dia agak besar lah untuk saya. So ni my protein international brand. So ni size S. Macam besar sikit kot. Nanti kita buat macam ni. Plus sleeveless tank top. Oh ini nice. MP MyProtein. So yang ni memang pakai besar sikit, memang ngam lah. Okay, boleh train arm ke apa ke, memang nampak best lah. Okay, kita dah habis unpack MyProtein punya produk. Petang ni kita akan buat back and tricep. Well done.
baru lepas workout. So untuk post workout kali ni sponsored by MyProtein. So hari ni saya nak try diorang punya Impact Whey Protein. Sejenis Whey Concentrate. So Whey Concentrate beza dengan isolate. Dia especially dari segi texture, dia lebih tebal sikit lah daripada isolate. So hopefully cantik lah dia bila mix nanti kan. So dia suggested 150 ke 200 ml. So untuk protein pula, satu serving, satu scoop. So satu scoop kita akan dapat dalam 20 gram protein. Okay, so ini prefer cookies and cream. So kita tengok macam ni. Shaker ni pun daripada MyProtein. Kalau kita tengok, walaupun saya dah keluarkan dia punya spring, dalam ni dah ada spring kan, tapi saya dah keluarkan sebab saya menyampah gila nanti kalau nak basuh memang leceh. So memang dia mix well lah. So cookies and cream. Sedap. It's ice cream. Dia adalah ketul sikit-sikit je. Macam ni kan. Tapi kalau pakai, kalau saya tak buang dia punya shake, dia punya spring tu memang larut cantik lah. Tapi tak ada tinggalan lah dekat dasar. Okay, so tips bila shake protein, make sure korang letak air dulu. Kalau nak lebih sikit manis, kurangkan sikit. Nak kurang manis, lebihkan sikit air. So make sure letak air dulu, jangan letak protein dulu and then baru letak air. Biasanya kalau buat macam tu, especially dengan air sejuk, nanti korang punya protein dah terbanyak berkeladak dekat bawah ni. Okay, dia akan mendap. So air dulu and then baru protein. Okay, memang sedap. Dia rasa macam ice cream, cookies and cream. Kalau korang berminat dengan MyProtein, korang boleh tengok, check it out diorang punya website and Instagram. Saya tinggalkan link kat description di bawah. Okay, so check it out, MyProtein. So see you next time guys. So, kalau ada apa-apa soalan ataupun komen, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan jangan lupa untuk subscribe channel Idraki Idrus Fitness.